Baik, dan kita ke berita seterusnya. Mangsa banjir di pusat pemindahan di Terengganu yang berisiko terjejas banjir akan dipindahkan ke bangunan lain bagi memastikan keselamatan serta keselesaan mangsa. Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan, Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Negeri Muhammad Fahimi Yusof berkata perkara berkenaan sentiasa dipantau Majlis Keselamatan Negeri bagi mengelakkan sebarang kejadian buruk. Menurut Muhammad Fahimi, pihaknya telah menyediakan pelan alternatif membabitkan pusat pemindahan di Sekolah Kebangsaan Durian Mentagau yang menempatkan 567 mangsa daripada 167 keluarga. Ada tanda-tanda paras air makin naik. Jika pusat pemindahan tersebut sudah tidak selamat, kita akan pindah ke tempat lain. Satu sekolah ya, di Durian Mentagau. Okay, dan dijangkakan kita akan pindah di Sekolah Kebangsaan Kampung Nyo. Okay, itu pun kita tengok keadaan semasa. Beliau terus memaklumkan semua hospital di Terengganu sudah membuat persiapan rapi bagi menerima mangsa-mangsa banjir dari Kelantan yang memerlukan rawatan. Pengesahan daripada Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri Terengganu, Dr. Mak Umar, bahawa hospital di Negeri Terengganu telah membuat persiapan untuk menerima mangsa-mangsa banjir yang memerlukan rawatan rapi daripada Kelantan ke hospital-hospital di Negeri Terengganu. Maksudnya kita dah buat preparation untuk menerima. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan bantuan kepada mangsa banjir yang disempurnakan Yang di-Pertuan Muda Terengganu Tengku Muhammad Ismail di Dungun pada Jumaat.